Pemindahan ibu negara jiran itu sekaligus meningkatkan aspek ekonomi dan pembangunan Sarawak selain memberi kesan kepada keselamatan wilayah. Lihat pemindahan ibu kota Indonesia ke Kalimantan Tengah adalah satu cabaran yang besar untuk negara Malaysia, khususnya daripada sudut ekonomi, keselamatan. Sorry girl, I gotta go. Yeah, you know this ain't the old me. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, jumpa lagi di Aryan M Channel. Oke, buat teman-teman yang klik video ini, seperti biasanya saya harapkan mudah-mudahan teman-teman masih dalam kondisi sehat walafiat. Dan jangan lupa dukung channel ini dengan cara like juga subscribe. Oke, di kesempatan kali ini saya akan reaksi sebuah video dengan judul Malaysia soroti pemindahan ibu kota Indonesia. Oke, seperti apa videonya? Kita akan lihat dulu sebelum kita berkomentar. Menjelang pemindahan ibu kota baru Indonesia ke Pulau Kalimantan, menjadi pembahasan serius bagi pemerintah dan parlemen Malaysia tentang ancaman dan keselamatan negaranya. Mereka memandang serius dampak strategis dan keamanan yang mungkin timbul dari pemindahan ibu kota baru Indonesia. Mendekati upacara tanggal 17 Agustus, pemerintah Indonesia telah melakukan kirap duplikat bendera pusaka dan teks proklamasi dari Jakarta ke Nusantara. Negeri Sarawak Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar memandang serius isu keselamatan negeri ini berhubung pemindahan ibu negara Indonesia iaitu Jakarta ke Nusantara. Panglima Brigade Ketiga Infanteri Malaysia ke-40 Brigadier General Muhammad Saufi Omar berkata perkara berkenaan dizahirkan Tun Dr. Wan Junaidi kepadanya ketika kunjungan hormatnya di Astana Negeri hari ini. Muhammad Saufi berkata Tun Dr. Wan Junaidi juga mahu aspek keselamatan terjamin selepas perpindahan ibu negara Republik berkenaan kelak. Beliau juga mengakui pemindahan ibu negara jiran itu sekaligus meningkatkan aspek ekonomi dan pembangunan Sarawak selain memberi kesan kepada keselamatan wilayah. Lihat pemindahan ibu kota Indonesia ke Kalimantan Tengah adalah satu cabaran yang besar untuk negara Malaysia, khususnya daripada sudut ekonomi, keselamatan dan Perjanjian lintas batas CBA antara Malaysia dan Indonesia menjelang pembukaan ibu negara baharu Republik itu di Kalimantan dijangka dimuktamadkan pada tahun ini. Menurut Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail, ia akan ditandatangani dalam lawatan kerja Presiden Indonesia Joko Widodo ke Malaysia kelak. Menerusi perjanjian tersebut, antara yang akan dimuktamadkan adalah senarai pintu masuk termasuk pembukaan pintu masuk baharu antara kedua-dua negara. Kita juga telah pun bersetuju antara kedua-dua negara ini untuk memuktamadkan area of access. Sebab bila pintu masuk itu nanti dibuka, flow atau aliran pintu perbatasan dua negara ini akan berlaku. Di situlah nanti potensi berlaku kalau tak berhati-hati, ada potensi terhadap unsur pelanggaran ataupun memungkinkan ancaman. Jadi kedua-dua negara sekarang sedang berunding untuk memuktamadkan kawasan di mana penduduk kedua negara dibolehkan untuk berada. Dan yang paling akhir adalah semakan terhadap elemen-elemen perundangan. Tegas Saifuddin, usaha memuktamadkan CBA penting dalam memastikan keselamatan kedua-dua negara termasuk mengekang kegiatan penyeludupan manusia, dadah serta ancaman lain. CBA adalah kaedah standard antarabangsa bagi negara-negara yang bersempadan untuk memelihara kepentingan bersama serta jaminan keselamatan. Mekanisme yang wajib dilalui sebab kepentingan menjaga keselamatan sempadan satu sama lain. Kalau berlaku umpamanya krisis di negara jiran, kesannya pada kita. Cuba kita tengok yang berlaku di Myanmar. Dia menjadi push factor kepada penduduk dia datang ke negara kita. Ataupun kalau ada konflik di negara-negara jiran kita, ya, seperti Thailand atau Filipina, dia bagi kesan kepada kita. Jadi dalam menjaga kepentingan sempadan, dia pasti melibatkan perbincangan dengan negara jiran dan dalam proses merangka perjanjian akan ada jawatan kuasa bersama. Dan itu adalah proses yang mengikut standard antarabangsa dalam mana-mana amalan berjiran dan bernegara. Yang berhormat menyatakan tentang masalah sempadan dapur di sebelah. Saya ingat I think we have to get the detail for it.
banyak, bukan hanya dapur sebelah menyebelah, ya. Sehingga ada kena apa yang berlaku, kena saya juga dipahamkan tentang masalah-masalah di persempadan. Kita mau hubungan berapat dengan jiran kita, ya. Itu bukan tidak timbul, ya, bahwa kita nak hubungan rapat, tapi kedaulatan negara itu cukup penting. Maka juga keselamatan dari segi umat kita, rakyat kita perlu dilindungi. Saya masih ingat dahulu masa terumbu layang-layang. Waktu itu Perdana Menteri Tun Mahathir, tuntutan banyak. Tidur kita satu malam situ, saya bersama dengan bekas Timbalan Menteri Pertahanan. The next day Tun Mahathir umumkan this belong to Malaysia. You know, until now terumbu layang-layang belong to us. Jadi saya ingat kalau boleh daripada sudut kedaulatan negara ini, bukan oleh kena kita menghormati jiran kita semata-mata, but there must be a red line, ya, tentang mempertahankan. Kena ini juga membabitkan sempadan ini kekayaan dia cukup banyak, gas yang ada, minyak yang ada, perlu dilindungi, ya. Dan maka dengan itu saya berharap sungguhlah, ya, kena pihak kerajaan meneliti secara mendalam, enforcement di peringkat bawah. Kita tak mau nanti besok bukan hanya dapur yang diroboh. Betul. Saya kena perkara ini cukup penting. Saya masih ingat dulu masa saya Timbalan Menteri Pertahanan, nak space yang ada helikopter dengan Tajuk Rosli nak mendarat, nak selamatkan, kena Nuri tak boleh mendarat di Tawau. Dan ini kadang-kadang kita nak pastikan supaya dari segi keadaan apa yang dinyatakan tadi, mempertahankan negara kita tidak ada tolak ansurnya. Saya berharap itu menjadi satu perkara yang penting. Yang nyatanya adalah keperluan untuk menambahkan pusat-pusat pengawalan dan pengesanan. Satu, disebabkan pertambahan itu, maka kita perlu menambahkan kita punya regimen sempadan kita, ya, di kawasan-kawasan di Sabah Sarawak ni. So keperluan untuk menambah itu kan dah ada dalam perancangan, dan ini akan dilakukan secara berperingkat. Beliau berkata demikian dalam wawancara khas sempena sambutan Hari ATM ke-89 pada 16 September ini di Wisma Perwira ATM. Katanya pertambahan penduduk berkemungkinan mewujudkan peningkatan kes jenayah rentas sempadan seperti penyeludupan. Jelas beliau, ATM akan bekerjasama dengan Tentera Nasional Indonesia berhubung pengawalan sempadan, dan penambahan bilangan pos kawalan keselamatan di sempadan dibuat selari dengan pihak TNI. Apabila kita melakukan pos-pos sempadan ni kan, dia ada dua two side lah. Satu ATM, satu TNI kan. Buat masa ni kita lakukan secara kata orang in parallel lah. ATM ada satu ke sini, TNI ada satu ke situ. So benda akan tambah lagi. If you ask me by the numbers now, I will not be able to tell you, but there will be a significant number of increase of this post. Tan Sri Afendi berkata penugasan pengawasan juga akan dimantapkan menerusi kaedah manual, iaitu penggunaan tenaga manusia, dan kaedah bersistem yang melibatkan penggunaan sensor atau praktis konvensional semasa, iaitu penggunaan drone dan pusat kawalan yang boleh memantau dari jarak jauh. Isu keselamatan sempadan antara fokus perbincangan di antara Panglima Tentera Darat Jeneral Tan Sri Muhammad Hafizuddin Jantan yang mengadakan kunjungan hormat sempena lawatan kerja ke atas Ketua Staf Angkatan Darat Indonesia Jeneral Maruli Simanjuntak di Markas Besar Angkatan Darat Jakarta. Presiden Indonesia Joko Widodo menyampaikan bahwa hari ini telah tercipta momen bersejarah. Untuk pertama kalinya, bendera duplikat Sang Merah Putih dan teks proklamasi diarak dari Monas ke Ibu Kota Nusantara. Pemindahan Ibu Kota baru Indonesia tidak hanya menjadi pembahasan media nasional tapi juga internasional. Oke teman-teman ya, demikian satu buah video yang menarik sekali dari The Wanderer Channel. Satu video yang mengulas tentang bagaimana sikap Malaysia menanggapi perihal pemindahan ibu kota baru Indonesia ke Kalimantan. Dalam video tadi kita bisa melihat ya, isu yang diangkat untuk bisa menanggapi
pemindahan Republik Indonesia adalah tentang keselamatan, terutama di perbatasan. Mau tidak mau, ketika ibu kota Indonesia sudah pindah ke Kalimantan, Malaysia juga harus bisa berbenah, khususnya di daerah-daerah perbatasan dengan Indonesia. Dan sepertinya sebelum pemindahan ibu kota baru Indonesia ke Kalimantan, sudah dilakukan kirap bendera duplikat pusaka Indonesia dan juga teks proklamasi menjelang upacara bendera untuk memperingati HUT RI yang akan dilaksanakan di 17 Agustus 2024. Oke teman-teman ya, demikian videonya. Bagaimana nih menurut teman-teman? Silahkan teman-teman bisa berkomentar dan jangan lupa dukung channel ini dengan cara like juga subscribe. Terima kasih dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.